Kumpulan orang awam pelbagai latar belakang dan kaum menggesa semua pihak menolak suara sumbang pemuda UMNO yang menggerakkan gesaan boikot terhadap KK Mat berhubung isu stokin tentera Kalimah Allah. Dalam kenyataan bersama dikeluarkan 40 individu itu, mereka meminta semua pihak menerima proses penyiasatan dan keadilan dari pihak berkuasa yang telah dijalankan sejak kontroversi terbabit tercetus 2 minggu lalu. Kumpulan tersebut antaranya diwakili pensyarah Universiti UCSI, Tajuddin Rasti, bekas ahli Parlimen Sungai Benut, Taufik Ismail, pensyarah Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, Teh Yik Kun dan Presiden Persatuan Patriot Kebangsaan, Zara Zila Muhammad Ali. Kumpulan itu berkata pihaknya kecewa di atas tindakan pemuda UMNO mensia-siakan nasihat Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk membiarkan isu rangkaian kedai sebenikah itu diselesaikan oleh pihak berkuasa. Minggu lalu, Anwar dan timbalannya Zahid Hamidi yang juga Presiden UMNO menyeru semua pihak tidak memanjangkan lagi isu stokin tentera Kalimah Allah.